Kita cuma jumpa doktor dan kita cek je, Kak. Nak cek apa? Hmm? Nak cek apa? Doktor tu tak payah nak tunjuk macam dia bagus sangatlah. Dia baru jumpa Haikal sekali je. Dah pandai-pandai nak cakap bukan-bukan pasal anak Kak. Tapi tu cuma first impression je, Kak. Lagipun apa salahnya kalau kita pergi cek je? Salah. Salah sebab dia tuduh anak akak ni tak normal. Anak akak Haikal tu normal, sama macam budak-budak lain, sama. Akak, bukan niat Fira nak takut-takutkan akak. Percayalah, bukan niat Fira. Tapi tak salah kalau kita ikut apa yang doktor sarankan. Diam. Diam, Fira. Kalau dah semua orang sibuk bercakap pasal anak akak, okey. Akak akan bawa Haikal tu pergi jumpa doktor untuk bukti. Baik, itu adalah salah satu daripada sedutan drama di mana itulah realitinya yang berlaku, di mana ini antaranya antara situasi in denial atau penafian mengenai ibu bapa yang tidak menerima keadaan anaknya setelah didiagnos dan sebagainya. Yeah. Tapi macam saya katakan Sugi, sebenarnya hari perbincangan kita skop lebih luas termasuk apa yang kita paparkan tadi dan bermula dari diri kita sendiri. Sugi. Betul, setuju sangat Farin. Saya rasa setiap daripada seorang kita sebagai manusia pernah dalam situasi kita hidup dalam penafian, dan hari ini kita bersama dengan dua orang tetamu. Di sebelah saya Puan Farhana Nabila Fakaruddin selaku kaunselor berdaftar Lembaga Kaunselor Malaysia dan pensyarah psikologi. Manis orangnya. Farin kata tadi nak nyanyikan lagu. Farhana, oh Farhana. Terima kasih bersama kita pada hari ini. Aizat Amdan juga bersama dengan kita. Aizat nak sambung lagu tadi tu. Kita duet ya. Okey. Baik, ini satu perbincangan sangat-sangat menarik kerana ianya berlaku kadang-kadang tanpa kita sedari. Betul. Sebenarnya. Kita sendiri hidup dan juga ramai orang sendiri kita hidup dalam penafian ataupun in denial ini. Jadi mungkin Puan Panas ini boleh kongsikan pada kita secara umumnya terlebih dahulu. Apakah yang dimaksud dengan hidup dalam penafian ini? Okey, terima kasih Farin. Okey, macam tadi kita dah tengok kan tadi sedutan tu, saya pasti macam betul. Dalam hidup kita ni mesti ada one time ataupun satu ketika kita pernah mengalami penafian ataupun mungkin even dalam sebulan atau seminggu kita macam menjadikan salah satu something yang normal pada diri kita. Tapi sebenarnya denial ni ataupun penafian ni adalah salah satu bentuk orang kata apa defense mechanism ataupun kita macam kita pertahanan diri kita lah daripada macam kalau kita rasa macam takut menerima sesuatu kita kata oh benda tu tak berlaku, tapi sebenarnya defense mechanism atau penafian terhadap sesuatu perkara yang kita takut ataupun sesuatu perkara kita hilang, contohnya kita kehilangan seseorang kita sayang, benda tu adalah normal dan sebenarnya penafian atau denial ini bukannya semata-mata negatif. Kadang-kadang kita perlu sebab dia boleh membawa kebaikan untuk mungkin kita nak sootkan diri kita, kita nak bertenang sebab kita mungkin dalam keadaan yang terlalu banyak tekanan, kita nak nafikan sementara supaya kita dapat bila kita nafikan kita dapat take time untuk diri kita supaya kita selepas tu menerima. Tapi yang menjadi isu apabila kita ni berada dalam keadaan denial ni atau penafian terlalu lama. Itu akan memberi kesan daripada kita punya psychological well-being ataupun kita punya pemikiran, emosi kita dan tingkah laku. Dan bukan itu saja, dia juga akan memberi kesan kepada orang sekeliling sebab kita menafikan sesuatu yang orang kata apa kenyataan yang telah berlaku dan itulah tapi kita menafikan. Baik, maksudnya hidup dalam penafian ini adalah satu mekanisme pertahanan. Ianya boleh jadi positif ataupun negatif dan pelbagai cara yang lain antaranya adalah denial, kan? Baik, bagi Aizat sendiri, Aizat dalam Superman. Thank you kerana notice. Mungkin Aizat boleh kongsikan pengalaman Aizat sendiri hidup dalam penafian. Terima kasih Sugi. Saya rasa saya boleh kongsi cerita saya lah. Itu dulu saya ketika dahulu saya bukan Aizat Amdan yang ini yang korang lihat hari ini, bukan Aizat Amdan yang ini. Saya dulu berbadan besar. Jadi saya ingat lagi time dulu masa saya berkecimpung dalam industri, masa tu badan saya masih lagi besar. Dan saya dah keluar lagu semua. Lepas tu macam saya kira ada discussion dengan saya punya mak. Mak saya cakap macam awak ni saya dah dengar komplain satu jam dah saya dengar rintihan awak sebab saya komplain. Saya cakap macam Mi, diorang tengok rupa je Mi. Diorang bukannya nak dengar Aizat nyanyi pun, diorang nak tengok rupa je. Mak saya cakap senang, dah satu jam saya dengar awak komplain, awak tak sekali pun blame diri awak. Awak tak pernah sekali persalahkan diri awak. Lepas tu terus saya tersentak. Saya sentak dia cakap, "Ih, betul juga kan." Macam saya rasa itu penting untuk orang yang in denial Sebab dia kena ada orang yang jujur, yang boleh cakap kat depan muka dia, sebenarnya kau salah. Macam tu. Itu yang buatkan saya terus ubah. Okay. Dan saya terus, lepas tu saya terus pergi jogging semua. Saya pergi jogging dan saya tekad untuk sihatkan diri saya. Okey, maksudnya Aizat mengambil masa untuk orang kata acceptance itu sehinggalah ibunya memberitahu yang betul, awak tak. Kita in denial. Kita macam sebenarnya maknanya tu sebenarnya aku okey je kan. Suara aku okey je, tapi sebenarnya kita berfikiran lain dan kemudian mak yang menegur pada waktu tu. Saya rasa pentingnya macam ada orang yang dalam sistem apa ni? Yang terdekat kita. Support sistem kita yang jujur kita. Jadi ada orang cakap lah macam orang yang sayang kita, dia akan cakap jujur dekat kita. Okey Aizat, tapi ada dua pilihan. Selalunya bila kita ahli masyarakat ni ataupun siapa-siapa yang terdekat ni, dia akan dua pilihan. Kita akan terasa hati ataupun kita akan bertindak dan ambil positif. Jadi macam mana tu? Saya masa immediately masa mak saya cakap tu, saya terus memang terasa. Saya terus macam tersentap sekejap. Tapi saya fikir balik, saya kena buat langkah seterusnya. Apa yang boleh okey, saya dah salahkan diri saya sekarang ni. Jadi, bila dah salah kita tu, kita kena rectify. Maknanya kita kena bangkit and correct it. So, itu yang saya buat lah. Saya pergi jogging semua. Saya pergi exercise. Ini adalah contoh. Semalam saya baca satu quote bahasa Inggeris. What you're complaining and not changing, you are choosing. Betul. Kan? Betul. Jadi, mungkin Puan Farhana boleh kongsikan yang mengenai acceptance ini. Apa yang Aizat mengalami adalah tidak boleh menerima, dan seperti yang saya katakan tadi, quote-nya berkata apa yang kita asyik merintih dan tidak membuat apa-apa, mencari solusi untuk mengubahnya, kita memilihnya. Betul. Jadi acceptance itu, tapi kadang-kadang acceptance ini susah juga. Kalau dalam situasi kalau ada ahli keluarga yang meninggal, kita hidup dalam denial sebab nak menerima pemergian mereka itu sangat-sangat susah. Itu situasi yang sebegitu. Tapi kalau situasi seperti yang Aizat kongsikan, acceptance itu diperlukan. Okey, baik. Macam tadi kan kita cakap pasal Aizat. Saya rasa saya pasti sebelum maksudnya ibu Aizat macam cakap tentang ni, pasti ada orang dah cakap tentang ataupun mungkin body shaming terhadap Aizat kan. Tapi maksudnya sampai sekarang kan, itulah kurus salah, berisi salah dan sebagainya. Sebab kita kena faham satu benda, sebab kita hidup ni dalam masyarakat yang pelbagai persepsi. Jadi untuk proses penerimaan seseorang tu pun perlukan masa. Kadang mungkin cakap sekali kita tak sedar lagi. Kenapa kita dalam keadaan penafian? Sebab di sekeliling kita kadang tu kita nak nampak sempurna di mata orang lain. Contoh kita ada masalah tapi orang kata, awak okey ke? Taklah okey je, tapi sebenarnya kita dalam struggle untuk dengan emosi kita ataupun kita ada isu yang kita bertindak macam menafikan. Jadi untuk kita menerima tu memerlukan masa, memerlukan latihan. Tak boleh macam orang kata apa, terima. Betul. Nak lagi kita dalam, kalau kita punya defense mechanism denial tinggi. Sebab ada orang, terutamanya contoh macam narcissistic personality. Orang narcissistic ni dia akan sangat deny, dia akan defense mechanism dia lagi tinggi. Maksudnya dia gaslight kita. Dia akan gaslight kita, dia akan menyalahkan, dia akan meminta simpati dia orang lain, dia tak ada rasa empati pada orang. Tapi saya selit sikit, macam saya rasa apa yang ibu saya buat yang betul ialah kan tu dia mendengar. Dia dengar dulu. Sejam. Dia cakap macam sejam. Dia boleh je cantas terus. Tapi dia mendengar. Saya rasa itu penting juga tu. Tapi bila kita borak dengan orang yang denial. Kan? Macam apa yang ibu Aizat tu betul buat. Maksudnya kita mendengar, kita ni kadang mendengar kita biasalah macam tu, kita suka orang kata apa? Menyelit kan. Orang tak habis cerita lagi kita menyelit. Kita tak menjadi seorang pendengar yang baik. Jadi kadang-kadang macam tu, macam apa yang Aizat lah tu perlu. Sebab kita nak dapatkan sokongan. Tapi untuk dalam orang kata apa, kita hidup dalam pelbagai persepsi daripada orang lain, dalam culture, expectation orang nak kita macam ni, tapi diri kita sebenarnya macam ni. Jadi untuk proses menerima tu bukanlah mudah. Dia memerlukan kekuatan diri, dan kita pun kena educate diri kita, dari perspektif inilah diriku. Macam mana nak ubah untuk kita, sebab macam tadi yang kita cakap tentang choice. Yes, life is about choice. You nak atau you tak nak. Contoh kalau kita ni, contoh kita rasa sedih, kita memilih untuk sedih. Kita memilih untuk tidak melakukan sesuatu untuk kurangkan kesedihan tu. Tapi macam in terms of macam pengalaman Aizat tadi, mungkin benda tu bukan sesuatu yang senang untuk kita lakukan. Nak kuruskan ke badan atau dan sebagainya. Ditambah pula dengan masyarakat kita ni bukan saja fizikal. Contoh hal berkahwin, baru satu anak ke baru dua anak. Kita dalam culture macam tu. Sebab kita nak ke arah educate ataupun nak memberi maklumat ataupun pendidikan kepada orang ramai ni mengambil masa lah. Sebab kita dah hidup dalam banyak stigma. Betul. Ataupun inilah yang masyarakat perlukan. Bukan apa yang kita fikirkan, kita kena ikut apa yang telah ditetapkan. Macam tu. Dan saya suka apa yang Puan Farhana katakan, ia memerlukan praktis. Dia bukan hari ini kita try, esok dah okey. Tapi saya dia praktis tu pun support system penting juga untuk menyedarkan kita. Tapi apa pun bermula dari diri sendiri. Ini yang saya nak tanya pada Aizat. Sebenarnya Aizat, kalau kita lihat sebenarnya secara jangka masa pendek, short termnya, indenial ni akan menyedapkan hati kita, menyeronokkan kita. Dia akan, kita rasa macam, oh okey kan. Tetapi sebenarnya apa sebenarnya orang, individu-individu yang hidup dalam penafian ni dapat dalam jangka masa pendek, dan apa kemudaratannya dalam jangka masa panjang? Tak kira lah sebenarnya, kita hidup dalam expectation orang dan sebagainya kan. Okey, kita nak sempurna dan sebagainya. Tetapi short term, long term, macam mana kita nak kata orang hidup dalam soalan tu? Saya tak tahulah, saya macam lain sekali lah saya akan cerita pasal pengalaman saya sendirilah. Macam saya rasa benda ni memang never ending. Memang takkan habislah. Maknanya dia punya masalah pasal macam acceptance tu and validasi daripada orang. Tu saya rasa sentiasa kita akan ada perasaan tu. Tapi bagi saya macam biasalah, kita kalau terjatuh kita bangun balik. Macam dalam lagu saya pun ada berjanji pada diri sendiri, di akhir nanti kau masih tegak berdiri. So macam Aizat suka cerita pasal pengalaman kan? katalah kita ubah situasi tempoh hari yang mak tu, katalah mak tak menegur. And Aizat terus hidup dalam keadaan macam tu. Apa yang mungkin terjadi pada Aizat? Saya rasa mungkin hidup saya berbeza. Saya rasa mungkin saya mungkin continue as diri saya in denial. Saya rasa memang sentiasa kena ada orang, even bukan family kita pun, kadang-kadang ada orang yang macam, bagi saya lah, saya selalu suka dengar orang yang kritik saya. Orang yang kritik saya macam daripada depan muka saya. Bukan dalam social media. Dia macam daripada depan muka boleh cakap, lagu tak sedap lah. Atau macam, cara awak buat ni tak betul. Macam, saya appreciate benda tu. Bagi saya benda tu, mungkin sebab saya sedar yang orang-orang ini yang sebenarnya sayang kita. Tapi itu memang susah nak accept kan. Sakit macam macam orang depan-depan cakap kita, pololah kau. Macam kita takkan nak macam mesti ada defense mechanism kan. Tapi dalam masa saya tak tahu lah, bagi saya itu adalah hidup. Kita memang tak boleh sempurna je. Mesti kena ditegur. Kita kena bersedia bersikap terbuka lah. Untuk betul bang. Saya rasa lapang dada, terbuka hati, itu saya rasa paling penting. Tapi disclaimer sikitlah, cara menegur tu pun kena ada cara lah. Jujurlah. Cara menegur, dan saya rasa juga ia mengambil masa untuk kita jadi seseorang yang bersifat terbuka kan, untuk menerima teguran itu. Baik, Puan Farhana, bila seseorang itu dalam keadaan yang dalam hidup dalam penafian ini, mungkin dah lama dan orang lain pun dah memberitahu mereka, tolonglah percaya apa yang realitinya sedang berlaku, dan tolong jangan hidup dalam penafian. Tapi sebagai individu, kalau seseorang ini tidak boleh keluar daripada orang kata bubble-nya, apa yang harus dilakukan? Jadi macam kalau kita bercakap tentang individu, macam mana kita nak menyedarkan individu tersebut, walaupun orang dah bagi tahu kan. Jadi macam berbalik pada tadi, hidup adalah pilihan. Walaupun orang dah 1000 orang bagi tahu, kita tak nak bertindak, memang tak ada jadi apa. Sebab jujur, kadang-kadang kita sebagai kawan, kita rasa macam, tolonglah percaya apa yang aku sedang bagi tahu. Tapi dia tak nak dibantu. Tak nak dibantu, betul. Dalam denial. Dah disayang nak macam mana macam ni. Ataupun, kalau kita lihat dari perspektif psikologi, mungkin orang ni juga mungkin ada, bukanlah kata-kata mental health issues, tapi mungkin ada simptom-simptom ke arah itu. Ataupun dalam kehidupannya mungkin dah terbiasa dalam kesempurnaan, dirasa kesempurnaan, tak boleh susah sebagai contoh. Ataupun macam pengalaman-pengalaman lepas, dia pernah susah, jadi dia tak nak benda perkara atau perkara yang menyusahkan dia. Jadi dia nak something yang orang kata apa, hidup dia senang je, something yang cantik saja, tak nak ada susah ke ataupun apa-apa perkara. Contohlah kalau si anak sakit dapat macam ni, dia tak nak, sebab pengalaman lepas. Jadi pengalaman lepas ni sebenarnya boleh menjadikan satu traumatik kepada mereka, menyebabkan mereka rasa apa yang dinafikan sekarang tu betul, sebab apa dulu pernah rasa. So sekarang ni apa yang dibuat tu betul, walaupun ada orang cakap kau tak faham apa aku rasa, kau tak lalui apa aku rasa. Jadi benda ni menjadi lagilah menguatkan. Dan kalau macam keadaan lebih, orang kata apa, severe ataupun lebih serius, yang kita boleh cadangkan adalah, ni kalau macam dia tak nak dibantu langsung, kita boleh mendapatkan bantuan daripada sama ada kaunselor ataupun psikologis lah untuk bantu. Maknanya, in denial atau penafian ni pada awalnya adalah satu sikap satu attitude, tetapi lama kelamaan kalau dia dibiarkan dia dah menjadi satu penyakit lah sebenarnya. Boleh ke? Itu yang susah keluar daripada bubble ataupun kepompong mereka itu. Okey, baik. Okey. Aizat, di penghujung perbincangan kita ni Aizat, mungkin pesanan akhir kepada mereka di luar sana yang rasanya mungkin kita mesti pernah melaluinya, tetapi lebih baik kita bersikap positif dan terbuka dan sebenarnya memudaratkan kalau hidup dalam ini dan ini. Ya betul. Saya rasa apa Farin cakap betul lah. Memang kita semua akan melaluinya dan kita kena selalu muhasabah diri lah. Bagi saya ialah reflect balik and tengok balik diri sendiri, tanya betul tak apa yang kita buat tu betul ke tidak. Dan saya rasa benda tu selalu penting lah untuk kita muhasabah diri and check diri kita kalau kita ni salah ke betul. Dan saya rasa semenjak saya dah kahwin ni isteri saya pun banyak emphasizekan benda ni pada saya macam ya betul ke you shouldn't do that. Kadang-kadang benda tu saya tak perasan. Kadang-kadang apa orang-orang tersayang kita ni akan berikan kita apa fakta sebenar yang luar lain daripada persepsi kita. Itu saya rasa bagus juga kahwin tu sebenarnya. Dengar tu Sugi. Okey. Saya ada situ semua. Self reflection itu penting juga. Okey, baik. Banyak lagi yang kita nak tanyakan tetapi masa sangat-sangat suntuk, tapi daripada apa yang kita boleh simpulkan, hidup dalam penafian ini tidaklah salah ataupun buruk untuk diri kita semata-mata, tetapi kalau dah memudaratkan diri kita harus kita ambil langkah untuk keluar daripada kepompong kita. Tips ringkas mungkin kita berbagi masa lagi ni. Silakan kepada mereka. Okey, kalau tips daripada saya tu kalau in terms of denial, dia adalah satu kita belajar. Belajar untuk menerima kenyataan ataupun perubahan. Kadang bukan diri kita tapi kita kena menerima orang di sekeliling kita. Contohnya kehilangan seseorang yang kita sayang ataupun anak kita sakit ataupun apa-apa sahaja, kita kena belajar untuk menerima. Kadang kita rasa macam oh kita fail hari ini. Tapi tak apa, kita cuba lagi sebab tanpa belajar, tanpa proses kita takkan menjadi seorang yang ada boleh menafikan. Maksudnya jadi macam itulah, kita kena perlukan masa untuk belajar. Itulah yang saya rasa kalau denial. Dia kesan masa panjang tu kalau pada diri kita saya tak apa. Tapi kepada anak, kepada keluarga, kepada sekeliling kita. Itu yang kita bahaya. Bermula daripada diri kita, mengambil masa dan tidak mengapa untuk mendapatkan bantuan orang lain. Betul.